Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak mengadakan pertemuan dengan Dewan Perniagaan Amerika Malaysia AMCAM di Putrajaya pagi tadi. Mesyuarat lebih 30 minit itu membincangkan pelbagai isu perdagangan membabitkan kedua-dua negara. AMCAM diketuai pengarah eksekutif Syahir Vandas. Ia turut dihadiri Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Muhammad. AMCAM ditubuhkan pada 1978 dengan 1,500 ahli dan 350 syarikat dari Amerika Syarikat, Malaysia dan beberapa negara lain. Ia berfungsi mengaitkan hubungan perdagangan dan perniagaan antara kedua-dua negara. AMCAM juga turut bekerjasama dengan Majlis Dewan Perniagaan Amerika Syarikat dan Asia Pasifik, APCAC serta Dewan Perniagaan Amerika Syarikat.